Okay, hai korang, mula ada ikan keropok ni. Semua nak buat sambal. Okay, mula potongkan kecil. Dia petai ni. Membelah dua. Ubi kentang. Okay, potongkan dadu. Lepas tu gaul garam kunyit. Pisahkan bawang putih, bawang besar, belacan dan juga cili kering. Cili kering ni mula basuh je, tak rendam. Okay, kita pisahkan kasar macam ni. Sampai kisah. Bila dia dah garing macam ni, kita letakkan garam. Okey, yang pada nak letak gula boleh letak ya. Masukkan black thai. Okey, kita masukkan kentang dan ikan kering tadi. Jangan terlalu lama goreng. So, ni dah siap dah ni. Okay korang, sambal ikan keropok kentang dah siap.